Okey, inilah Cik Radin. Cik Radin Sulaiman, seorang penguji jurjanisa lapangan yang menguji sistem air sama ada okey boleh ke, keruh ke, dah jernih ke, belum ke. Ha, ini kerja dia. Ha? Ha, tengok ni kan. Tengok berapa? Berapa? Berapa kadar kejernihan air yang sedang diuji. Ha, 1:15.3. Okey, sekejap lagi eh. Cik Radin, sekejap lagi eh. Ha, sekejap lagi, sekejap lagi. Lebih kurang berapa minit lagi ni? Nak kita nak boleh. Boleh, boleh. 20 minit ke 2 minit? 20 minit lagi. Okey, 20 minit lagi kita akan selesai untuk kerja-kerja scouring. 20 minit lagi ya. Kita tengok air tu dah okey, dah jernih. Belum jernih lagi, masih belum lagi. Tapi insya-Allah dalam masa 20 minit kerja-kerja scouring ni akan selesai insya-Allah.